berkaitan menjadikan kondominium mewah sebagai sarang maksiat dan pelacuran semakin menjadi-jadi. Selain sebagai markas persundalan, premis kediaman ini dijadikan tempat kurungan hamba seks terdiri daripada wanita warga asing. Dalam serbuan bahagian maksiat di 7 IPK Selangor jam 10, datang pelacuran yang beroperasi di kondominium yang terletak di Kepong Central. 6 wanita warga Cina berusia antara 22 hingga 26 tahun ditahan. Seorang lelaki tempatan dipercayai penjaga premis turut ditahan bagi membantu siasatan. Ketika diserbu, dua pasangan sedang melakukan seks dan selebihnya sedang menunggu giliran hawa nafsu.